Bayangkan satu kebenaran yang mungkin membuat ramai lelaki berusia terdiam. Apa yang anda lakukan dalam diam, apa yang anda sembunyikan sepanjang hidup anda, perbuatan yang ramai malu hendak sebut namanya, mungkin sebenarnya kunci kepada kekuatan, kesihatan dan kejantanan yang anda fikir telah hilang. Dan hari ini, saya, Dr. Nur Sabrina, ingin anda dengar setiap patah perkataan ini dengan penuh perhatian kerana apa yang akan saya dedahkan bukan sekadar topik sensasi tetapi satu pendedahan saintifik yang boleh mengubah cara anda melihat tubuh anda sendiri. Jika anda lelaki berusia 60 tahun ke atas, inilah masanya untuk bangkit, untuk ambil semula kawalan terhadap diri anda dan untuk menolak kepercayaan lama yang menipu anda selama ini. Tekan butang langgan sekarang, hidupkan loceng notifikasi dan bersiaplah kerana selepas ini anda tidak akan memandang tubuh anda dengan cara yang sama lagi. Bagaimana jika saya katakan kepada anda bahawa melancap, ya, perbuatan yang selama ini dianggap tabu, dosa kecil atau sekadar hiburan sunyi, sebenarnya mampu melindungi prostat, memulihkan aliran darah, menstabilkan hormon dan memperlahankan proses penuaan seksual lelaki. Bunyinya mungkin berlebihan, tetapi ini bukan mitos internet atau nasihat murahan di kedai kopi. Ini biologi sebenar, disokong oleh puluhan kajian klinikal yang saya saksikan sendiri sepanjang lebih 30 tahun saya bekerja dengan ribuan lelaki berusia di seluruh Malaysia. Saya melihat sendiri bagaimana mereka berubah daripada lelaki yang pasrah, hilang keyakinan dan merasa diri tidak berguna, menjadi individu yang kembali bertenaga, kembali bergairah dan kembali merasa diri mereka seorang lelaki sejati. Kebanyakan lelaki menyangka apabila usia meningkat, tubuh mereka akan berhenti memberi tindak balas. Mereka menganggap zakar yang tidak lagi tegang seperti dahulu hanyalah tanda masa sudah berlalu. Tetapi kebenarannya, sistem itu masih hidup, masih menunggu untuk diaktifkan semula. Yang diperlukan hanyalah rangsangan, peredaran darah dan keberanian untuk bertindak. Apabila anda memberikannya, tubuh anda membalas dengan cara yang menakjubkan. Darah mula mengalir deras, hormon diselaraskan semula, tisu kembali elastik dan prostat dibersihkan daripada tekanan dalaman yang selama ini membebankan anda. Inilah rahsia yang ramai lelaki tidak pernah tahu kerana mereka lebih memilih untuk berdiam diri. Padahal, diam itu sedang melemahkan mereka sedikit demi sedikit. Dalam video ini, saya akan jelaskan 5 perubahan luar biasa yang berlaku kepada tubuh lelaki apabila mereka masih mengekalkan aktiviti seksual solo pada usia lanjut. 5 perubahan yang mungkin menentukan sama ada anda menua dengan lemah dan kecewa atau menua dengan gagah dan bermaruah. Dan yang kelima, saya berjanji adalah sesuatu yang hampir tidak pernah disebut oleh mana-mana doktor di kaca televisyen. Jadi, kekal bersama saya sampai akhir, kerana maklumat ini mungkin perkara paling penting yang pernah anda dengar tentang tubuh anda sendiri. Sekarang, mari kita mulakan dengan perubahan pertama, peningkatan aliran darah. Apabila saya menatap wajah seorang pesakit saya yang berumur 68 tahun, saya masih ingat soalan yang keluar dari bibirnya dengan nada penuh harapan. Dokter, adakah sudah terlambat untuk saya peduli tentang hal ini? Dia maksudkan ereksi, dia maksudkan kejantanan, dan saya memberitahunya perkara sebenarnya. Tidak pernah terlambat selagi darah masih mengalir. Aliran darah adalah rahasia segala kehidupan. Zakar anda bukan hanya simbol kelelakian. Ia adalah organ vaskular yang bergantung sepenuhnya kepada kesehatan peredaran darah. Apabila anda terangsang, walaupun hanya dengan diri sendiri, jantung anda mengempam kuat. Salur darah terbuka,
Oksigen mengalir deras ke kawasan pelvis. Setiap kali Anda mencapai kemuncak, sistem vaskular Anda diberi latihan semula. Ia seperti menyiram taman dengan air segar setiap hari. Tanpa aliran itu, tisu mula mengeras, salur halus tersumbat, dan dari situlah kemerosotan bermula. Tetapi dengan setiap rangsangan, setiap kemuncak, Anda sedang menghidupkan semula jaringan halus yang menyokong fungsi seksual Anda. Dan hasilnya bukan hanya ereksi yang lebih kuat, tetapi kesehatan yang lebih menyeluruh. Saya pernah melihat lelaki 70-an yang kembali bersemangat, bukan karena pil biru, tetapi karena mereka mula mendengar tubuh mereka. Mereka tidak lagi malu kepada biologi sendiri. Apabila darah kembali aktif, otot jantung bekerja lebih efisien. Tekanan darah menurun dan oksigen ke otak meningkat. Anda bukan sekadar memulihkan alat kelamin, Anda sedang memperbaharui sistem hidup Anda. Dan itu hanyalah langkah pertama. Langkah kedua ialah pembersihan sistem melalui ejakulasi. Ramai lelaki tidak tahu bahwa apabila mereka berhenti berejakulasi untuk tempo yang lama, cecair dalam saluran reproduktif akan bertakung seperti air yang tidak mengalir. Prostat, vesikel mani, dan saluran kecil di sekitarnya mula menjadi perlahan, kadangkala tersumbat. Saya sering dengar runggutan yang sama, rasa berat di bawah perut, tekanan di buah jakar, rasa tidak selesa yang sukar dijelaskan. Apabila saya bertanya, bilakah kali terakhir Anda berejakulasi? Mereka termenung. Sudah lama, katanya. Dan disitulah saya terangkan, badan Anda tidak direka untuk menyimpan cecair tanpa handat. Ejakulasi ialah cara tubuh melakukan pembersihan biologi. Ia mengeluarkan bendalir lama, menyalurkan tekanan, dan membuka semula jalan darah mikro di kawasan prostat. Seperti pipe air yang perlu dialirkan supaya tidak berkarat, sistem Anda juga perlukan aliran untuk kekal sehat. Beberapa minggu setelah mereka kembali melakukannya secara teratur, perubahan berlaku. Rasa berat hilang, perut bawah terasa ringan, dan tidur mereka menjadi lebih lena. Ini bukan kebetulan. Ini adalah tindak balas fisiologi tubuh apabila diberi peluang untuk berfungsi semula seperti asal. Dan disinilah ramai lelaki silap. Mereka biarkan rasa malu mengatasi logika biologi. Mereka diam karena takut dinilai, padahal tubuh mereka sedang menjerit meminta bantuan. Tetapi kesan terbesar bukan hanya pada fisikal. Ia meresap hingga ke minda. Disinilah datang perubahan ketiga, yaitu keseimbangan hormon. Apabila seorang lelaki mencapai klimaks, tubuhnya melepaskan satu simfoni kimia yang kompleks. Testosteron naik, dopamin membanjiri otak, oksitosin menghangatkan hati, dan endorfin menenangkan seluruh sistem saraf. Ia bukan sekadar kenikmatan sementara, tetapi satu mekanisme penyembuhan semula jadi. Saya telah melihat lelaki yang murung bertahun-tahun menjadi lebih positif hanya karena mereka kembali berhubung dengan tubuh mereka sendiri. Mereka merasa lebih tenang, tidur lebih lena, dan tumpuan menjadi lebih tajam. Rangsangan seksual yang sehat bukan tentang nafsu, ia tentang menjaga keseimbangan biokimia tubuh. Selepas usia 60 tahun, pengeluaran testosteron menurun secara semula jadi sekitar 1 hingga 2% setahun. Tetapi apabila Anda terus aktif secara seksual, walaupun sendirian, Anda menghantar isyarat ke otak untuk mengekalkan pengeluaran hormon ini. Dan hormon ini tidak hanya mempengaruhi ereksi, ia mempengaruhi tenaga, keberanian, dan keinginan untuk hidup. Tanpa testosteron yang stabil, lelaki menjadi cepat letih, hilang minat, dan mudah murung. Namun apabila tahap itu dijaga, segala-galanya berubah. Anda kembali berasa seperti diri Anda sendiri, teguh, yakin, berkuasa. Dan disinilah keajaiban tubuh lelaki benar-benar menampakkan dirinya. Apabila minda dan hormon selaras, tubuh mulai memperbaiki dirinya dari dalam. Sistem imun menjadi lebih kuat,
tekanan darah stabil, dan tahap stres menurun. Ramai lelaki berusia 70-an yang datang kembali kepada saya berkata mereka merasa lebih tenang, lebih yakin, dan yang paling penting, mereka mulai tersenyum kembali. Itulah kekuatan keseimbangan biologi apabila Anda tidak lagi melawannya, tetapi bekerja sama dengannya. Namun saya tahu, ramai di antara Anda yang masih skeptikal. Anda mungkin berkata, "Dokter, ini kedengaran aneh. Bagaimana mungkin perbuatan yang dianggap memalukan itu boleh membantu kesehatan saya?" Saya faham sepenuhnya. Kerana selama berdekat, masyarakat menanam rasa bersalah ke dalam fikiran lelaki. Kita diajar bahawa keinginan adalah kelemahan, bahawa keintiman diri adalah sesuatu yang harus dielak. Tetapi sains tidak berdusta. Tubuh anda tidak mengenal malu. Ia hanya mengenal keseimbangan. Dan apabila anda menafikan fungsi semula jadi itu, anda menafikan kehidupan itu sendiri. Sekarang, kita masuk ke perubahan keempat. Pengaktifan otot lantai pelvik. Ramai lelaki tidak tahu bahawa di bawah segala struktur tubuh mereka, terdapat sekumpulan otot kecil yang memainkan peranan besar dalam fungsi seksual dan kawalan air kencing. Otot-otot ini ialah asas kepada ereksi, kepada kekuatan pancutan dan kepada kestabilan fizikal di bahagian bawah tubuh. Apabila anda mencapai kemuncak, otot-otot ini mengecut dan mengendur dalam rentak tertentu. Ia sama seperti latihan berat, tetapi khusus untuk bahagian yang paling penting bagi lelaki. Masalahnya, apabila anda berhenti menggunakannya, otot ini mula lemah. Dan apabila ia lemah, anda mula kehilangan kawalan, kehilangan daya dan kehilangan kepekaan. Saya masih ingat seorang pesakit saya bernama Pak Saleh, 72 tahun, datang dengan wajah sugul. Katanya, "Doktor, saya masih boleh rasa, tetapi badan saya tidak memberi tindak balas." Bila kami periksa, semuanya normal. Tekanan darah baik, hormon seimbang, jantung sihat. Masalahnya terletak pada otot lantai pelvik yang tidak lagi aktif. Saya arahkan beliau untuk melakukan latihan khusus dan untuk mengekalkan rangsangan semula jadi tubuh melalui melancap ringan 2 hingga 3 kali seminggu. 2 bulan kemudian, beliau datang semula dengan senyuman besar. "Doktor," katanya, "saya tak sangka badan saya masih mampu." Dan saya tahu, saat itu beliau telah menemui semula sesuatu yang hilang, bukan sekadar fungsi, tetapi maruah dan keyakinan. Inilah yang kebanyakan lelaki tidak sedar. Melancap bukan hanya perbuatan spontan, ia boleh menjadi senaman fiziologi yang membantu menguatkan otot yang selama ini terbiar. Ia melatih koordinasi antara minda dan tubuh. Dan apabila dilakukan dengan kesedaran, ia menjadi ritual penjagaan diri yang menyembuhkan. Dan di sinilah kita sampai ke rahsia terakhir, perlindungan terhadap mati pucuk dan kemerosotan minda. Seorang lelaki berusia 74 tahun pernah berkata kepada saya, "Doktor, saya takut, bukan kerana saya tak boleh bersama isteri, tapi kerana saya rasa otak saya semakin perlahan." Ketakutan itu nyata. Penyelidikan menunjukkan bahawa aliran darah yang sihat ke alat kelamin berkait rapat dengan aliran darah ke otak. Apabila sistem vaskular di bawah terpelihara, otak juga mendapat manfaatnya. Setiap ejakulasi melepaskan nitrik oksida, gas semula jadi yang membantu meluaskan salur darah, menurunkan tekanan, dan meningkatkan oksigen ke seluruh tubuh, termasuk otak. Inilah sebabnya
Lelaki yang mengekalkan aktivitas seksual ringan sering kelihatan lebih segar, lebih fokus, dan lebih ceria berbanding mereka yang menahannya terlalu lama. Ia bukan magis, ia fisiologi. Lebih daripada itu, aktivitas seksual juga melepaskan neurokimia yang menyokong ingatan dan kestabilan emosi. Dalam satu kajian terhadap warga emas, mereka yang kekal aktif seksual menunjukkan prestasi kognitif yang lebih tinggi dan resiko kemurungan yang lebih rendah. Dengan kata lain, apa yang berlaku di bawah sana juga mempengaruhi apa yang berlaku di dalam kepala Anda. Tubuh manusia ialah satu sistem yang terhubung rapat. Apabila satu bagian diaktifkan, seluruhnya mendapat tenaga baharu. Saya sering beritahu pesakit saya, jangan biarkan stigma merampas hak Anda untuk hidup sehat. Tiada apa yang memalukan tentang memahami tubuh Anda. Kita sudah terlalu lama diajar untuk merasa bersalah terhadap sesuatu yang semula jadi. Tetapi kebenarannya, apabila Anda belajar menghormati biologi Anda bukan hanya menjaga fungsi fisikal, Anda menjaga maruah lelaki itu sendiri. Sekarang, izinkan saya berbicara secara pribadi. Bukan sebagai seorang dokter, tetapi sebagai seorang manusia yang telah melihat ratusan lelaki menyerah kalah terlalu awal. Saya tahu bagaimana rasanya apabila Anda mulai mempersoalkan nilai diri. Apabila Anda melihat cermin dan bertanya, adakah saya masih lelaki yang sama? Jawaban saya, ya, Anda masih. Tubuh Anda masih mampu. Jantung Anda masih berdegup dengan kekuatan yang sama. Dan selama Anda belum berhenti mencoba, Anda belum kalah. Saya mau Anda tahu bahwa menjaga kesehatan seksual bukan tentang mengejar masa muda, tetapi tentang menghormati kehidupan. Ia tentang menghantar message kepada diri sendiri bahwa Anda masih di sini, masih bernilai, dan masih layak merasa puas, kuat, dan hidup. Tiada usia yang terlalu lewat untuk mulai memulihkan diri. Selagi Anda bernafas, selagi darah masih mengalir, sistem Anda boleh diperbaiki. Mulaikan dengan kecil. Luangkan waktu untuk diri Anda. Gunakan pendekatan yang lembut dan penuh kesadaran. Perhatikan bagaimana tubuh Anda bertindak balas, bukan dengan rasa malu, tetapi dengan rasa ingin tahu. Apabila sistem vaskular di bawah terpelihara, otak juga mendapat manfaatnya. Setiap ejakulasi melepaskan nitrik oksida, gas semula jadi yang membantu meluaskan salur darah, menurunkan tekanan, dan meningkatkan oksigen ke seluruh tubuh, termasuk otak. Inilah sebabnya, lelaki yang mengekalkan aktivitas seksual ringan sering kelihatan lebih segar, lebih fokus, dan lebih ceria berbanding mereka yang menahannya terlalu lama. Ia bukan magis, ia fisiologi. Lebih daripada itu, aktivitas seksual juga melepaskan neurokimia yang menyokong ingatan dan kestabilan emosi. Dalam satu kajian terhadap warga emas, mereka yang kekal aktif seksual menunjukkan prestasi kognitif yang lebih tinggi dan resiko kemurungan yang lebih rendah. Dengan kata lain, apa yang berlaku di bawah sana juga mempengaruhi apa yang berlaku di dalam kepala Anda. Tubuh manusia ialah satu sistem yang terhubung rapat. Apabila satu bagian diaktifkan, seluruhnya mendapat tenaga baharu. Saya sering beritahu pesakit saya, jangan biarkan stigma merampas hak Anda untuk hidup sehat.
Tiada apa yang memalukan tentang memahami tubuh Anda. Kita sudah terlalu lama diajar untuk merasa bersalah terhadap sesuatu yang semula jadi. Tetapi kebenarannya, apabila Anda belajar menghormati biologi Anda bukan hanya menjaga fungsi fisikal, Anda menjaga maruah lelaki itu sendiri. Sekarang, izinkan saya berbicara secara pribadi. Bukan sebagai seorang dokter, tetapi sebagai seorang manusia yang telah melihat ratusan lelaki menyerah kalah terlalu awal. Saya tahu bagaimana rasanya apabila Anda mulai mempersoalkan nilai diri. Apabila Anda melihat cermin dan bertanya, adakah saya masih lelaki yang sama? Jawaban saya, ya, Anda masih. Tubuh Anda masih mampu. Jantung Anda masih berdegup dengan kekuatan yang sama. Dan selama Anda belum berhenti mencoba, Anda belum kalah. Saya mau Anda tahu bahwa menjaga kesehatan seksual bukan tentang mengejar masa muda, tetapi tentang menghormati kehidupan. Ia tentang menghantar message kepada diri sendiri bahwa Anda masih di sini, masih bernilai, dan masih layak merasa puas, kuat, dan hidup. Tiada usia yang terlalu lewat untuk mulai memulihkan diri. Selagi Anda bernafas, selagi darah masih mengalir, sistem Anda boleh diperbaiki. Mulaikan dengan kecil. Luangkan waktu untuk diri Anda. Gunakan pendekatan yang lembut dan penuh kesadaran. Perhatikan bagaimana tubuh Anda bertindak balas, bukan dengan rasa malu, tetapi dengan rasa ingin tahu. Jika Anda merasa letih, rehatlah. Jika Anda merasa tenang selepasnya, itu tanda tubuh Anda berterima kasih. Dan jika Anda ingin pergi lebih jauh, lakukan dengan niat menjaga, bukan membebankan. Biarkan tindakan Anda menjadi bentuk kasih sayang terhadap diri Anda sendiri. Saya ingin Anda dengar ini betul-betul. Anda tidak rosak. Anda tidak lemah. Anda hanya sedang belajar semula cara untuk hidup. Dan setiap kali Anda memilih untuk menjaga tubuh Anda menulis semula kisah lelaki sejati dalam diri Anda. Lihatlah di sekeliling Anda. Ramai lelaki seusia Anda sudah berhenti berjuang. Tetapi Anda tidak. Anda masih di sini, mendengar saya, belajar sesuatu yang baharu, dan itu membuktikan bahawa Anda berbeza. Anda bukan sekadar mahu hidup lama. Anda mahu hidup bermakna. Dan saya di sini untuk memberitahu Anda bahawa itu mungkin, asalkan Anda sanggup membuka minda dan membuang malu yang tidak perlu. Jika video ini membuat Anda terfikir walaupun seketika, tekan butang langgan sekarang. Kita akan terus berbicara tentang cara sebenar lelaki berusia boleh mengekalkan kekuatan, maruah dan tenaga walaupun setelah masa berjalan jauh. Dan tulislah di ruangan komen, saya masih di sini. Kerana dengan menulisnya, Anda sedang menegaskan kepada dunia dan kepada diri Anda sendiri bahawa Anda belum berakhir. Ini bukan pengakhiran, ini adalah kebangkitan. Saya Dr. Nur Sabrina dan misi saya bukan sekadar mengajar tentang kesihatan lelaki. Misi saya adalah untuk mengingatkan setiap lelaki di luar sana bahawa penuaan bukan alasan untuk menyerah. Ia adalah peluang kedua untuk hidup dengan lebih bijak, lebih sedar dan lebih kuat daripada sebelumnya. Jadi, hari ini, mulakan semula. Hargai tubuh Anda, dengarkan keperluannya dan biarkan ia bernafas dengan bebas. Kerana apabila Anda menjaga diri Anda dengan penuh hormat, tubuh Anda akan membalas dengan sesuatu yang lebih hebat daripada sekadar ereksi. Ia akan membalas dengan kehidupan. Terima kasih kerana mendengar. Sekarang giliran Anda untuk bertindak. Dan percayalah, Anda masih mampu.